Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Cikgu harap murid-murid sihat dan sentiasa ceria. Saya Cikgu Nurul Aini binti Kusmanirat dari Sekolah Kebangsaan Kuala Kubu Baru, Selangor. Hari ini, murid-murid akan belajar Bahasa Melayu Tahun 1 bersama-sama dengan cikgu. Tajuk pengajaran cikgu pada hari ini ialah mengenal abjad Braille A hingga Z. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah murid dapat 1. Mengenal pasti kedudukan titik-titik Braille. 2. Mengenal titik-titik Braille bagi abjad A hingga Z. Murid-murid, sebelum kita memulakan sesi pembelajaran, mari sama-sama kita melakukan senaman motor halus. Senaman motor halus ini sangat penting bagi merangsang kepekaan jari-jari murid-murid, terutamanya bagi murid kurang upaya penglihatan yang belajar menggunakan kod-kod Braille. Hari ini, kita akan melakukan senaman membuka dan menggenggam tangan. Mari kita mula. Hulur tangan kamu ke hadapan dalam keadaan tapak tangan menghadap ke atas. Kemudian, tutup tapak tangan seperti menggenggam. Bagus, murid-murid. Jom kita lakukan secara perlahan-lahan. Buka, genggam. Buka, genggam. Buka, genggam. Bagus, murid-murid. Murid-murid, selain daripada aktiviti membuka dan menggenggam tangan, banyak lagi aktiviti motor halus yang boleh kamu lakukan sendiri di rumah, iaitu menggunting dan mengoyak kertas untuk membuat kolaj, menyusun bongkah, mencantumkan kad serta menguli pasir kinetik atau do. Pastikan kamu sentiasa mengutamakan keselamatan dan dapatkan kebenaran ibu bapa sebelum melakukan aktiviti ini sendirian di rumah. Murid-murid, sebelum kita mempelajari abjad Braille A hingga Z, cikgu mahu menerangkan tentang titik Braille. Untuk pengetahuan kamu, tulisan Braille telah dicipta oleh Louis Braille pada tahun 1824. Titik Braille mengandungi 6 titik yang dinamakan sel. Setiap sel mengandungi 2 lajur di mana setiap lajur mempunyai 3 baris. Mari kita kenal kedudukan titik-titik Braille mengikut lajur. Kita mulakan dengan lajur di sebelah kiri. Titik 1, 2 dan 3 berada pada lajur sebelah kiri. Kedudukan atas sekali adalah titik 1. Kedudukan tengah titik 2. Manakala titik 3 berada pada kedudukan bawah sekali lajur sebelah kiri. Bagi lajur sebelah kanan, titik 4, 5 dan 6 berada pada lajur ini. Titik 4 berada pada kedudukan atas sekali, diikuti titik 5 pada kedudukan tengah,
dan titik 6 berada pada kedudukan bawah sekali. Tadi, kita telah mengenal pasti kedudukan titik-titik Braille mengikut laju. Sekarang, mari kita kenal titik-titik Braille mengikut baris. Titik 1 dan 4 berada pada baris pertama. Titik 1 berada pada lajur kiri, manakala titik 4 berada pada lajur kanan. Titik 2 dan 5 berada pada baris kedua. Titik 2 berada pada lajur kiri, manakala titik 5 berada pada lajur kanan. Titik 3 dan 6 berada pada baris ketiga. Titik 3 berada pada lajur kiri, manakala titik 6 berada pada lajur kanan. Sekarang, cikgu mahu uji kefahaman murid-murid tentang kedudukan titik-titik Braille. Cikgu mahu murid-murid menulis titik yang cikgu sebut. Murid-murid sedia? Soalan pertama. Cikgu mahu murid-murid tulis titik 2. Soalan kedua, titik 1, 4. Dan soalan terakhir, cikgu mahu kamu tulis titik 3, 5, 6. Jom kita semak jawapan bersama-sama. Soalan pertama, titik 2. Ya, betul. Titik 2 berada pada lajur kiri pada baris kedua. Soalan kedua, titik 1 dan 4. Pandai! Titik 1 berada pada lajur kiri pada baris atas dan titik 4 berada pada lajur kanan pada baris pertama. Soalan ketiga. Titik 3, 5 dan 6. Pandai! Beri tepukan untuk diri kamu. Titik 3 berada pada lajur kiri baris ketiga, manakala titik 5 dan 6 pada lajur kanan. Titik 5 pada baris tengah dan titik 6 pada baris bawah. Murid-murid, sekarang cikgu akan perkenalkan abjad Braille kepada kamu semua. Cikgu akan perkenalkan 10 abjad Braille dahulu, iaitu huruf A sehingga J. Kesepuluh abjad ini hanya melibatkan titik pada baris pertama dan kedua sahaja, iaitu titik 1, 2, 4 dan 5. Murid-murid sedia? A. Titik 1. B. Titik 1, 2. C. Titik 1, 4. D. Titik 1, 4, 5. E. Titik 1, 5. Boleh murid-murid sebutkan titik 1 untuk huruf apa? Ya, betul.
titik satu untuk huruf A. Titik 145 untuk huruf apa? Pandai. Titik 145 untuk huruf B. Titik 15 mewakili huruf apa? Bagus, murid-murid. Titik 15 mewakili huruf I. Nampaknya kamu semua sudah hafal titik-titik Braille untuk huruf A hingga I. Sekarang kita beralih kepada huruf F hingga J. Murid-murid sedia? F titik 1, 2, 4. G titik 1, 2, 4, 5. H titik 1, 2, 5. I titik 2, 4. J titik 2, 4, 5. Murid-murid, boleh kamu beritahu cikgu titik 1, 2, 4, 5 untuk huruf apa? Tepat sekali. 1, 2, 4, 5 untuk huruf G. Titik 2, 4, 5 mewakili huruf apa ya, murid-murid? Tahniah! Nampaknya kamu memang menumpukan perhatian terhadap pengajaran cikgu. Ya, titik 2, 4, 5 untuk huruf J. Tahniah! Cikgu ucapkan kerana kamu berjaya mengingat titik-titik Braille untuk huruf A hingga J dengan baik. Beri tepukan untuk diri kamu sendiri. Syabas, murid-murid. Sekarang, cikgu ingin menguji ingatan kamu. Mari kita sama-sama menulis titik-titik Braille bagi perkataan yang diberi. Perkataan pertama ialah eja. I, J, E. Perkataan kedua, beca. B, I, C, E. Dan perkataan terakhir adalah daif. D, E, I, F. Mari kita bersama-sama menyemak jawapan. Eja. I, J, E. I, titik 1, 5. J, titik 2, 4, 5. E, titik 1. Beca. B, I, C, E. B, titik 1, 2. I, titik 1, 5. C, titik 1, 4. E, titik 1. Daif. D, E, I, F. D, titik 1, 4, 5.
1, I titik 2, 4, F titik 1, 2, 4. Murid-murid, tadi kita telah belajar titik-titik Braille bagi huruf A sehingga J. Sekarang, kita akan belajar titik Braille bagi huruf K hingga T. Murid-murid masih ingat titik Braille untuk A hingga J? Bagus! Sekiranya kamu ingat titik Braille bagi huruf A hingga J, maka mudah untuk kamu mengingat titik Braille bagi huruf K sehingga T. Ini kerana titik Braille bagi huruf K sehingga T dibentuk dengan menambah titik 3 pada huruf A hingga J. A titik 1. Maka K titik 1, 3. B titik 1, 2. Maka L titik 1, 2, 3. C titik 1, 4. Maka M titik 1, 3, 4. D titik 1, 4, 5. Maka N 1, 3, 4, 5. I titik 1, 5. Maka O titik 1, 3, 5. Mudah bukan? Sekarang kita sambung dengan huruf P sehingga T. Murid-murid hanya perlu menambah titik 3 pada huruf F sehingga G. F titik 1, 2, 4. Maka P titik 1, 2, 3, 4. G titik 1, 2, 4, 5. Maka Q titik 1, 2, 3, 4, 5. H titik 1, 2, 5. Maka R titik 1, 2, 3, 5. I titik 2, 4. Maka S titik 2, 3, 4. J titik 2, 4, 5. Maka T titik 2, 3, 4, 5. Sekarang, mari kita braille huruf K sehingga T. K titik 1, 3. L titik 1, 2, 3. M titik 1, 3, 4. N titik 1, 3, 4, 5. O titik 1, 3, 5. P titik 1, 2, 3, 4. Q titik 1, 2, 3, 4, 5. R titik 1, 2, 3, 5. S titik 2, 3, 4. T
titik. 2, 3, 4, 5. Murid-murid, mari kita membrel perkataan ini bersama-sama. Perkataan pertama ialah majlis. M-A-J-L-I-S. Majlis. Tembok. T-E-M-B-O-K. Tembok. Majlis. M.134. A.1. J.245. L.123. I.24. S.234. Perkataan kedua, tembok. T.2345. I.15. M.134. B.12. O.135. K.13. Mudah bukan? Tidak banyak sebenarnya yang perlu kamu hafal. Murid-murid hanya perlu hafal titik-titik bagi huruf A sehingga J sahaja. Bagi huruf K hingga T, murid-murid hanya perlu tambah titik 3. Murid-murid, boleh sebutkan huruf apa yang belum kita belajar? Ya, betul. Kita belum belajar titik brel bagi huruf U, V, W, X, Y dan Z. Sebelum kita teruskan, cikgu mahu murid-murid asingkan huruf W daripada kelompok ini. Ini kerana huruf W mempunyai tanda sendiri iaitu titik 2, 4, 5, 6. Mari kita kenal titik brel bagi huruf U, V, X, Y dan Z. Huruf-huruf ini terbentuk dengan menambah titik 6 pada huruf K, L, M, N dan O. Jika K 1, 3, maka U 1, 3, 6. L 1, 2, 3, maka V 1, 2, 3, 6. M 1, 3, 4, maka X 1, 3, 4, 6. N 1, 3, 4, 5, maka Y 1, 3, 4, 5, 6. O 1, 3, 5, maka Z 1, 3, 5, 6. Murid-murid, mari kita brel huruf U sehingga
Z. U, titik 1, 3, 6. V, titik 1, 2, 3, 6. W, titik 2, 4, 5, 6. X, titik 1, 3, 4, 6. Y, titik 1, 3, 4, 5, 6. Z, titik 1, 3, 5, 6. Murid-murid, kita telah belajar kesemua titik Braille bagi huruf A sehingga Z. Sekarang, cikgu mahu menilai ingatan kamu dalam mengingat titik-titik Braille. Cikgu mahu kamu sebutkan huruf bagi titik-titik Braille yang cikgu sebutkan sebentar lagi. Murid-murid sedia? Titik 2, 4. Betul. Titik 2, 4 mewakili huruf I. Titik 1, 2, 3. Tepat sekali. Titik 1, 2, 3 mewakili huruf L. Titik 1, 3, 5. Bagus. Titik 1, 3, 5 mewakili huruf O. Titik 1, 2, 3, 6. Syabas. Titik 1, 2, 3, 6 mewakili huruf V. Titik 1, 5. Bijak. Titik 1, 5 mewakili huruf I. Titik 1, 3, 6. Kamu memang terbaik. Titik 1, 3, 6 mewakili huruf U. Pandai murid-murid semua. Cikgu Aini sayang kamu semua. Semoga kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.